seru matamu. You, macam Mila. You ni betul ke ada masalah dekat pejabat you? Ke ataupun you ada masalah dengan I? You tolong bagi tahu dengan I, I betul-betul risau ni. You tak boleh risaulah. Lagipun kita cuma kawan je kan. Dan terus terang I nak cakap, I dah tak nak teruskan hajat I tu. Dan I rasa you boleh teruskan dengan lelaki tu. Hello. Datin, tak sampai 5 minit saya turun. Datin dah rindu. Ha? Ya. Saya naik. Ya? Bang, show tertinggal. Dah habis-habis awak ni. Kamu pun ada sini. Kamu buat apa ke sini? Hai sayang. Awak nak bawa saya pergi makan kat mana ni? Saya dah lapar. Boleh. Awak lapar eh? Okey. Saya bawa awak makan dekat resort saya. Sebab kat resort saya macam-macam menu baru tau. Awak order je awak nak makan apa. Saya tak ada hal lah untuk awak. Alah, tak ada tempat lain ke nak pergi makan? Ada. Sebab malam ni saya kena kemas kinikan akaun. Okey. Kebetulan malam ni Abang Zarul pun ada kalau awak nak tahu. Hantar saya baliklah kalau macam tu. Azril, hampakan Papa. Papa kan nak sangat Azril mewarisi legasi dia dalam bilang kedoktoran. Benda-benda macam ni yang buat Azril stres. Masa macam ni, kawan-kawan semua tengah hafal. Azril terperuk dalam bilik, baca buku. Tapi nasib baiklah, Azril pun minat dalam bidang ni. Andai ku seru.